Halo guys, ini strike. Halo guys, ini besar nih. Oh halus, pelan-pelan. Jangan main-main. Oh strike. Oh, ini main nih. Masuk dalam air tadi, oh, mandi yo. Oh. Joran masuk dalam air. Mantap. Masuk dalam air tadi, oh. Hah? Bunyi maksudnya. Bunyi eh? Oh, besar nih. Masuk dalam air tadi. Strike. Layan. Strike. Oh. Main. Oh, besar nih geng. Besar nih. Kena tawan monster. Jauh lagi ya. Strike. Cakap betul ni. Cakap betul. Bawa sauk. Ada sauk. Sauk. Ayuh. Cakap besar ni. Tadi tu cakap juga. Sauk. Dah lemas. Dah lemas. Drek jangan kuat. Dia lompat. Strike. Pelan-pelan besar ni. Jangan brek kau buka banyak sikit. Jangan tu. Tak jalan brek kau tu. Buka lagi sikit. Biar dia tekan. Besar ni tawan. Ya, kelayan besar ni. Kalau kau tak ambil dari kiri hilang macam ni. Ayuh, aku terbang tadi. Strike. Besar ni. Jangan tu kejap lagi terbang macam itu depan sana. Besar ni cakap penghuni ni. Memang harus. Layan. Besar ni geng. Mantap geng. Besar cakap. Siakap. Aku dah tahu. Besar geng. Besar. Nampak? Besar. Berat ni. Tengok. 1, 2, 3. 3, 2 inci. Besar ni. Besar. Cakap besar. Besar cakap eh. Kalau kau tak buka dah habis. Berhasil tawan. Masuk dalam tak? Tepi je lah. Kalau dalam dah habis tu ki. Mak ai tepi je. Matakan satu je. Kena bibir kan? Tepi je lah bang. Ya. Tepi je siap. Kalau kena dalam, dia telak putus. Tepi je. Nasib baik lah. Besar. Rezeki inilah namanya rezeki. 2 kali putus. besar. Halo geng. Besar. Berapa kali putus? Besar.
Besar-besar ni siakap. Apa benda? Dekat den. Dapat 2 kilo lebih. 2 kilo ada. Ada. Mantap gila. Rasa patutlah dia tak ni putus. Tepi. Terus. Tepi, itu tepi. Tepi dia. Ada juga siakap sini. Siakap. Dua kali putus. Dia makan lagi. Siakap. Dua kali habis. Putus perambut. Dua kali makan juga habis.